Syarikat Press Mental Bintulu Sdn Bhd menyuntik tajaan berjumlah RM1 juta kepada skuad Kuching City FC, KCFC untuk mengharungi kempen Liga Super 2024. Majlis simbolik penyerahan tajaan tersebut berlangsung di bilik mesyuarat Pejabat Ketua Setiausaha Politik Premier Sarawak pada Jumaat. Manakala KCFC diwakili Ketua Pegawai Eksekutif Iswandi Ali Hassan dan turut disaksikan oleh Ketua Setiausaha Politik Premier Sarawak merangkap pengerusi KCFC Fazruddin Abdul Rahman dan pegawai kedua-dua pihak. Terdahulu dalam sidang media, Fazruddin yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tupong menzahirkan ucapan terima kasih kepada pihak Press Mental Bintulu Sdn Bhd di atas penajaan tersebut. Melalui Liga Bola Sepak, Liga Super, sudah tentu perbelanjaannya amat besar sekali. Terutama sekali bagi kami pasukan di Sabah dan Sarawak adalah pengangkutan. Pasukan daripada Semenanjung hanya memerlukan terbang dua kali sahaja, iaitu pergi ke Sabah dan pergi ke Sarawak. Tetapi pasukan daripada Sabah dan Sarawak perlu pergi terbang sekurang-kurangnya 13 kali. Just imagine the cost of transportation alone is a challenge to us. And not only for the senior team, which is the Kuching City FC, we actually have 40. The senior team, reserve team, president team dan pasukan belia. Jadi empat pasukan ini sekurang-kurangnya 13 kali terbang ke Semenanjung dan balik. So, sudah tentu dengan suntikan dana ini, ia akan dapat meringankan beban pasukan kita.